Mr. Andrew Paul. Saya tak nak dengar sirah Rasulullah daripada Andrew Paul. Saya tak nak. Nak dengar sirah Rasulullah daripada hadis atau athar sahabi. Cerita-cerita dari sahabat, dari tabi'in, itu kita mau dengar. Cerita daripada Mr. Andrew Paul talking about Mr. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. It is wrong. I will not hear that. I don't want. Maybe I can hear but I will not accept. I can hear but I will not accept. Tiba-tiba speaking London, maaf ya. Nah, jadi ini bukti keindahan mulianya akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti mana adanya sesuai dalam firman Allah Subhanahu wa taala. La tusrifu fil qatl. Janganlah engkau berlebih-lebihan dalam berperang. Maknanya apa? Kalau boleh tak payahlah bunuh. Kasih dia sedar dia buat salah sudahlah. Kita belajar silat Bapak Oh lama. Kita lama-lama ni Pak kalau setakat silat pun tahu. Biasa dah deh. Asal jangan pakai batin-batin sudah ya. Sayyidina Khalid bin Al-Walid tak payah pakai panggil jin dan semua, tak payah. Dia pakai bismillahi ala millati Rasulullah SAW. Satu pedang boleh bunuh 12 orang sekali jalan Bapak. Tak payah pakai jin ni maksud saya pakai. Batin lah, batun lah, apa tak payah. Batin kita apa? Al-Quran. Selesai. Saya beriman pada Allah, pada Rasul, dan saya amalkan Al-Quran dan sunnah Rasulullah SAW. Sudah, selesai. Itu saja yang kita perlukan. Tapi tak best lah kalau tak belajar pertahankan diri, betul? Belajar mempertahankan diri ini sunnah Rasulullah SAW. Sebab itu Rasulullah pandai pergi perang. Para sahabat menyatakan, tatkala kami bimbang akan keselamatan Rasulullah SAW dalam peperangan, kami toleh mencari Rasulullah yang paling hampir dengan musuh. Kita takutkan Rasulullah kan, jadi kita nak lebih hampir dengan musuh biar musuh tak dapat dekat sama Rasulullah. Tapi bila setiap kali kita tengok cari Rasulullah paling dekat dengan musuh. Begitu beraninya Nabi Muhammad SAW. Tapi tak pernah pula kita dengar satu riwayat manusia ditikam oleh Nabi Muhammad SAW. Aduh. Baik buka sirah Ibn Hisham, Rahiqil Makhdum, buka kitab sirah apa sekalipun, ensiklopedia sirah, carilah mana cerita tentang Nabi pernah tikam orang dalam peperangan. Nah. Jadi orang yang paling tak pernah berlebih-lebihan dalam berperang ialah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, apa lagi nak cerita pasal perang, akhlak Rasulullah SAW semua daripada Al-Quran. Pasal makan, semua akhlak makan Rasulullah SAW semua daripada Al-Quran. Kulu min rizqillah, kulu min thayyibati ma razaqnakum. Makanlah daripada apa yang baik untuk kamu. Kemudian makanlah kamu apa yang halal. Rasulullah makan semua yang halal, tak ada yang haram. Sehingga kan zakat itu Allah kata haram untuk keturunan Nabi SAW dan Nabi SAW dan keturunannya. Maka Nabi, benda itu halal boleh makan, tidak halal bagi Rasulullah SAW. Dia tak makan. Rasulullah begitu memelihara halal dan haram. Kita nampak pum halal logo settle. Bahagia. Baginda Rasulullah SAW serba-serbi. Cara kehidupannya, alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina 'adzaban nar. Semua yang kita bacakan ini memang untuk kita baca, tetapi ini adalah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya ambil contoh ayat tadi juga kita bacakan. Dikatakan bahawasanya alladzina yu'minuna bil ghaibi. Betul? Siapa orang pertama yang yu'minuna bil ghaibi? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa yuqimuna shalah. Siapa orang yang memulai salat bila datang wahyu Allah? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Siapa orang yang membelajarkan hartanya sampai dah tak ada lagi harta di sisinya ke jalan Allah? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam satu ayat semua itu akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita nak katakan Nabi pernah marah tak? Paling-paling Nabi kalau marah pun pernah dengar tak? Nabi menolehkan pandangan. Pernah dengar tak? Saya rasa ni cerita popular. Seorang hamba Allah datang, orang tu sedang buta. Orang tua buta datang nak tanya soalan masalah agama di hadapan Rasulullah SAW. Ketika itu Rasulullah sedang berdakwah di hadapan orang-orang pembesar Quraisy. Rasulullah sedang berdakwah di hadapan pembesar Quraisy. Bila orang tu panggil, ya Rasulullah, saya mau bertanya. Rasulullah bertoleh padanya, kemudian
memalingkan kembali pandangannya kepada orang-orang Quraisy. Itu saja Allah tegur dalam Al-Quran apa Bapak? Abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma. Ini pun akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita buka terjemahan ya, bukan tafsir. Kalau buka terjemahan, terjemahan lain, tafsir lain, betul tak? Terjemahan is translation. Tafsir ialah exaggeration ataupun translation. Bukan interpretation. The interpretation of the Al-Quran. Maksud yang tersirat di sebalik apa yang Allah Subhanahu Wa Taala katakan dalam kata-katanya, firman Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi beza terjemahan dan tafsir. Kalau kita buka terjemahan, kita mungkin boleh salah faham. Oh, Nabi pernah marah. Kita kata Nabi marah. Pasal apa? Oh, tengok tu Allah tegur Nabi. Allah tegur Nabi. Nabi pernah buat tak betul tu. Sebab tu Allah tegur Nabi. Tak, sebenarnya ayat itu menunjukkan indahnya akhlak Rasulullah SAW. Pak, saya bagi contoh. Cuba kalau kita sedang berbual bapak-bapak yang sudah tua ni, saya mau sudah tua pula. Sudah lanjut usia. Ataupun yang sudah lebih tua dari saya. Dan atau macam saya lah, tak payah nak cerita orang tua. Kita orang muda yang dah berkeluarga, sedang berbicara dengan orang lain, anak kita kepo nak nyampur. Marah tak? Apa kita buat? Nauzubillah, janganlah sampai. Tapi kadang-kadang terkena juga. Angkat tangan nak bagi tak jadi. Betul? Rasulullah tak buat itu semua. Rasulullah cuma itulah abasa. Abasa bukannya masam tu je. Itu saja Bapak. Tak senyum, tak apa. Abasa wa tawalla, berpaling. Itu saja. Itu setinggi-tingginya marah Rasulullah SAW. Mulia tak akhlak Rasulullah SAW? Cantik tak? Cantik tak marahnya Rasulullah SAW? Ini macam hari-hari Rasulullah marah pun no problem. Saya tak ada takut punya. Tidak apa. Untuk mendapatkan cinta Rasulullah SAW itu lebih baik. Karena apa? Cinta Rasulullah itulah dia untuk mengenal cinta sama Allahu Rabbul Alamin. Sebentar tadi saya sangat seronok datang sini awal sikit, dapat dengar tadi syarahan daripada kelas kuliah Bidayatul Hidayah, but in English a bit only I can understand. Itu cerita pasal Bidayatul Hidayah sangat indah, yang mana cerita tentang cinta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilangkan diri kita dari cinta dunia. Al-wahan, kata Rasulullah SAW, itu hubbud dunya wa karahatul maut. Cintakan dunia, bencikan kematian. Sebab itu selalu ingat mati, itu bagus. Selalu ingat mati, tambah takut sama azab Allah. Orang yang besok tanda-tanda kiamat di antaranya orang yang mencintai dunia lebih dari orang yang mencintai Allah Subhanahu wa taala. Hubbud dunya wa karahatul maut. Tapi yang kita nak cari cinta Allah Subhanahu wa taala, dan Rasulullah yang mengajarkan kita ahibbuni li hubbillah. Cintai aku untuk mengenal cinta Allah. Atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, juz'un min haditsin tawilin rawahu Muslim. Jadi hadis seperti ini, cerita seperti ini menunjukkan bahawasanya Rasulullah SAW itu Masya Allah sempurna, tak ada cacat celah. Tidak ada cacat maupun celah pada Rasulullah SAW. Sehingga marahnya pun Allah yang ceritakan macam mana Rasulullah kalau marah. Rasulullah kalau marah paling tinggi pun abasa wa tawalla. Itu saja. Tak macam kita baru nyampur je, tangan kanan jalan, gigi melambung, sudah silap ketis pula dengan kaki lagi. Allahu Akbar. Jadi jauh beza akhlak kita sama akhlak Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi untuk kita berusaha seperti berakhlak sebaik boleh seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Caranya tidak lain, tidak bukan hanya dengan apa? Ambil iktibar daripada Al-Quran. Sebab itu Rasulullah ajarkan khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Sebaik-baik kamu, sebaik-baik umat di kalangan aku, di kalangan kamu semua ialah orang di kalangan kamu yang paling baik, orang yang mempelajari Al-Quran kemudian mengajarkannya. Maknanya apa? Belajar Al-Quran, belajar akhlaknya juga.
belajar Al-Quran, belajar akhlaknya juga. Kemudian dia ajarkan akhlaknya pada orang lain. Sekarang kita sudah tahu Rasulullah paling marah macam mana. Abasa wa tawalla. Sekarang kita kalau tengah sembahyang, Allahu Akbar, anak kita dari balik sekolah kan, papa, tutup dia lari, pum, dia peluk kaki kita, pum, kita tendang dia jauh. Tengah sembahyang ni dia peluk kaki kita, pum, kita tendang dia kacau. Rasulullah buat macam mana Pak? Dia kasih cucunya main kuda kat belakang, no problem. Rasulullah SAW sedang sujud dalam solat, bukan makmum, imam. Rasulullah sedang solat fardu, imam di Masjid Nabawi sedang sujud. Cucundanya Zainab, Sayyidatina Zainab datang bertemunya, terus naik atas, naik kuda. Main kuda atas badan Rasulullah SAW. Kalau kita, berapa lama kita nak tunggu Pak? 5 minit? 10 minit? Lepas tu je kalau lebih 10 minit dia dekat belakang tu kan, hei, kacau betul aku tengah nak semayang, betul tak? Kita batalkan semayang, sanggup? Sanggup berdosa. Batalkan semayang itu berdosa ya. Jangan batalkan semayang suka-suka. Sebab itu Rasulullah tak pernah batalkan solatnya kalau dia sudah start semayang. Sayyidina Rasulullah SAW sedang bersujud, cucundanya sedang bermain kuda, naik di atas tunggangan, naik di atas bagi Rasulullah sebagai olok-olok sebagai tunggangan. Rasulullah biar terus bersujud kepada Allah Subhanahu wa taala dengan ikhlas, dengan tenang, bahagia. Sahabat Nabi Sayyidina Abdurrahman bin Auf meriwayatkan, dia katakan apa? Sehingga aku risau sama ada baginda masih hayat atau telah dicabut nyawanya. Maknanya apa? Lama Pak. Setakat sujud 10 minit. Berapa lama 10 minit sujud? Orang sembahyang sunat sebelum sunat tasbih, berapa lama Pak sujud? Kadang-kadang sujud sembahyang sunat tasbih tu boleh bawa sampai ke berapa minit? 15 to 20 minutes. 2 rakaat sembahyang sunat tasbih boleh bawa kepada 1 jam. 1 jam atau 1 jam setengah. 4 rakaat sempurna solat sunat tasbih boleh bawa sampai ke 3 jam atau 4 jam. Kadang. Ini riwayatnya. Sebab tu orang-orang sembahyang sunat tasbih, dia fikir, Allahu Akbar, dia nak suruh aku jadi imam kat masjid sembahyang sunat tasbih. Allahu Akbar, siapa ke dia nak datang Lepas tu kita tanya kadang-kadang, masjid-masjid, ni tanya masjid, bukan tanya orang kat masjid. Masjid-masjid, awak nak buat program sunat tasbih, sembahyang sunat tasbih kat masjid, pukul berapa? Kita buat sebelum subuh lah, kita buat pukul 4 lah. Kita akan fikir apa? Sihat ke tak sihat orang ni? Ada patut nak sembahyang tasbih for 1 hour? Pelik bin ajaib. Maknanya suruh tasbih macam mana? Allah, subhanallah, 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 subhanallah. Macam tu. Ingat tasbih macam zikir subhanallah 33 tu apa? La, astagfirullah. Tasbih subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Ucap subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah. Itu bukan tasbih, itu nyembah-nyembih tu. Itu menyembuh kata jangan nyembuh, tasbih betul-betul. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Paling pantas hadar kan? Macam itulah kita baca. Jadi kira-kira lama tak maknanya sahabat tu sampai dia terasa agaknya Rasulullah dah meninggal. Maknanya perasaan tu hanya timbul bila dah betul-betul lama, baru kita boleh rasakan hidup lagi ke tak tuan imam ni. Bayangkan tuan imam tengah solat, tengah sujud, tak bangun-bangun. Setengah jam tak bangun-bangun. Ini sembahyang, saya lupa lah, ini sembahyang tasbih ke sembahyang isyak? Kok sembahyang isyak sujudnya setengah jam? Jadi pelik tu lah. Pelik rasanya. Bayangkan Rasulullah biarkan setengah jam, kita setengah jam dia main kuda kat belakang. Sampai anak itu puas, dia akan turun. Bila dia turun, Allahu Akbar, Rasulullah bangun. Jadi Sayyidina Abdurrahman bin Auf dia katakan apa? Aku sampai risau, seolah-olah aku takutkan Rasulullah sudah apa-apa terjadi pada Rasulullah SAW, sudah dicabut. Fa'azimtu annahu qad qubida, kata Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Aku menyangkakan Nabi sudah dicabut nyawanya. Lalu aku mengangkat kepalaku untuk melihat Rasulullah SAW. Sahabat Nabi tengah sembahyang, angkat kepala tengok. Tengah sujud Pak, tengah sujud sama-sama makmum ni kan. Dia angkat kepala tengok, apa jadi dengan Rasulullah? Oh, tak ada apa-apa, tak balik. Batal tak sembahyang? Tak batal. Tak batal. Karena apa? Pergerakan itu demi salat, kerana salat, bukan karena dia mau bergerak.
Dia bergerak karena dia perlu bergerak untuk melihat situasi imam. Jadi pergerakan itu tidak membatalkan salat. Sama hukumnya seperti orang yang bila mengosongkan sebuah saf, orang belakang nak penuhkan saf di hadapan. Jadi yang di belakang itu dia bergerak menuju ke depan. Betul tak? Walhal dia sedang salat. Jadi tak batal semayangnya. Ini hukum ini diambil daripada kaedah tadi tu. Hadis Rasulullah SAW. Hadis tentang perbuatan Rasulullah yang diceritakan oleh Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Jadi Sayyidina Abdurrahman katakan apa? Oh, rupa-rupanya Sayyidatina Zainab sedang bermain kudu di atas tunggangan, di atas badan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oh, Masya Allah. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam is a very lovely person. Akhlaknya tak marah walau apapun terjadi. Tak kala orang Yahudi benci, orang kafir benci di hadapan Rasulullah semayang di dalam masjid, mereka ambil najis campak di hadapan Rasulullah. Ada ketika Rasulullah sedang salat di masjid, orang musyrikin datang di hadapan Nabi di dalam Masjidil Haram, datang di hadapan Nabi, buang air kecil di hadapan depan Nabi. Dia tunjuk buang air di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selepas itu Rasulullah berganjak ke tempat lain, sempurnakan salat, bangun dan membersihkan saja najis tersebut. Bersihkan saja najis tersebut. Ada marah tak? Tak ada. Cuba kalau kita bila tengah nak sembahyang Jumaat, speaker tak dapat keluar. Azan kamu jadi sultan, speaker tak boleh keluar, mengamuk gitu. Mana dibandingkan akhlak kita dengan akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Penuh sabar. Ini semua diceritakan dari mana? Al-Quran. Semua indah, semua akhlak Rasulullah diceritakan daripada Al-Quran. Sama ada secara telus Allah ceritakan ini akhlak Rasulullah, ataupun Allah ceritakan sebuah cerita yang berkaitan padanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apabila Rasulullah SAW berdakwah, Allah SWT mewahyukan dalam Al-Quran, Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum. Ayat ini turunkan kepada ahli Makkah. Wahai orang-orang Makkah, wahai sekalian manusia, sembahlah kamu akan Tuhanmu yang telah menciptakan kamu, juga menciptakan orang sebelum kamu. Mana bapa, datuk, nenek, moyang dan sebagainya. Ketika itu orang pertama yang sudah menyembah Allah dengan ikhlas, siapa dia? Rasulullah SAW. Dan bagaimana cara berdakwah Nabi Muhammad SAW? Dengan mengajak orang, Ya ayuhan nas. Rasulullah kata, Ya topekong, ta'al. Atau ya Tok Sami, ta'al Tok Sami. Tak. Rasulullah tak panggil dia Tok Sami, tak. Adabnya Rasulullah panggil apa? Sir, please come. Ya ayuhan nas, gelaran yang baik, gelaran umum. Excuse me, mister, let me tell you something. Jadi ini akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah bila berdakwah guna kalimat yang indah, tidak menggelarkan orang dengan gelaran-gelaran yang meripik-ripik. Walau hakikatnya orang tu perangai macam itu kadang-kadang. Na'udzubillah. Perangainya tak ubah, masya-Allah, na'udzubillah, tak tahu nak kata apa. Tapi Nabi takkan kata apa yang tak tahu nak kata apa tu. Itu akhlak Rasulullah SAW. Dan Nabi akan berikan gelaran yang baik, iaitu, excuse me mister, listen to me. Excuse me sir, do you want to know that Allah is the only one? For example, kan itu dakwah Rasulullah SAW, memberi dengan kata-kata yang lembut. Sehingga kan Allah katakan, wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Ini akhlak Rasulullah. Bila memberi nasihat dengan penuh kesabaran, penuh kebenaran. Sekarang ni, zaman sekarang, orang semua cakap kita mesti cakap yang hak. Lagi kalau tiba-tiba nak election, mesti nak kena cakap yang hak, yang benar. Benar, semua-semua benar. Tapi caranya tidak dengan penuh kesabaran. Bagaimana nak kata itu akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Rasulullah bila menegur seseorang, wa tawasaw bil haqqi, dengan penuh kejujuran dan kebenaran, dengan risalah kebenaran. Tapi tak lupa juga wa tawasaw bis sabri. Jadi semua dalam Al-Quran adalah ciri-ciri akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ternyata di antara orang yang paling memahami keadaan Rasulullah SAW ialah siapa? Sahabatnya
dan juga istri baginda yang tercinta Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Sebab itu pernah dalam sepotong hadis riwayat Bukhari Muslim, pernah bila ditanya, ya Rasulullah, oleh sahabat ketika itu sedang makan, kemudian sahabat bertanya, ya Rasulullah, siapa di kalangan manusia yang kau cintai, yang kau sayang? Rasulullah jawab, siapa? Aisyah. Tapi bila Aisyah tanya, Rasulullah katakan apa? Khadijah. Alamak, Allah. Maknanya apa? Jangan puji orang depan orang. Itu akhlak siapa? Rasulullah SAW. Mau puji, awak handsome lah. Tak. Jumpa kawan dia, awak nak tahu tak, dia handsome tak? Betul. Yang jumpa orang tu, awak handsome lah. Kurang elok. Bila dipuji itu bukannya haram, tak haram, tapi Rasulullah tak guna cara demikian kerana takut ia boleh mendatangkan takabur, riya dan sebagainya. Walau hatta dengan sahabat-sahabat yang sudah dijanjikan syurga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, Masya Allah. Tapi Rasulullah begitu berhati-hati. Kerana apa? Apa yang dilakukannya adalah ajaran kepada selepasnya. Jadi inilah dia Al-Quran, akhlak Rasulullah SAW, yang karena Siti Aisyah begitu faham dengan Rasulullah SAW, bila ditanya oleh para sahabat, Siti Aisyah jawab apa? Kana khuluquhul Quran. Nabi Muhammad SAW akhlaknya itulah Al-Quran. Kalau awak nak tahu, if you want to learn the akhlak of Rasul, if you want to know the akhlak of our Prophet SAW, then go and read the Quran. Then you will know how and what is the akhlak of Rasulullah SAW upon something. Akhlak dengan binatang bagaimana? Rasulullah tak bunuh binatang. Kalau tak bunuh orang, apa lagi dia bunuh binatang? Masya Allah. Hatta anjing sekalipun Rasulullah SAW pernah menceritakan cerita tentang seorang wanita, betul? Ya, seorang wanita penzina, tetapi karena di tanah padang pasir dia jumpa perigi, mau minum air, dia haus, dia masuk, dia ambil air. Bila bangun tengok ada seekor anjing yang kehausan. Rasulullah ceritakan tentang wanita Yahudi zaman dahulu, seorang penzina, hidupnya penuh dengan berzina. Tapi karena kebajikannya yang satu itu, Allah Subhanahu wa ta'ala ampunkan dosa wanita tersebut. Rasulullah SAW pernah memberi makan anjing. Maknanya Rasulullah tak cerita kalau Rasulullah tak buat. Masya Allah. Akhlak yang terpuji semua sudah ada pada Rasulullah SAW. Kalau kita jumpa, awak baiknya, baik lagi siapa? Rasulullah SAW. Awak handsome-nya, handsome lagi siapa? Rasulullah SAW. Itulah ada ciri-ciri akhlak baginda Rasulullah SAW. Mudah-mudahan berkat hari ini kita berbicara tentang akhlak Rasulullah yang bertepatan dengan wahyu Allah Al-Quran, kita akan lebih semangat untuk membaca Al-Quran. Karena itulah menjadi sunnah, sunnah muakkad sebenarnya, sunnah yang dituntut. Dah khatam Quran, khatamkan lagi. Coba kita refleksi pada diri kita, bagaimana diri kita. Sedangkan baginda Rasulullah SAW setiap hari mengkhatamkan Al-Quran. Dan beliau merupakan pemimpin umat. Masalah manusia semua berjumpa dengan Rasulullah. Orang tak reti nak ibadah, jumpa Rasulullah. Tak reti nak bertaharah, jumpa Rasulullah. Tak reti nak cari makanan yang halal, jumpa Rasulullah. Nak belajar pasal agama, jumpa Rasulullah. Nak kahwin, nikah kahwin pun sanggup. Orang merantau dari Habasyah datang ke Madinah, about 400 to 500 kilometers, semata-mata bawa pengantin nak jumpa Rasulullah. Ya Rasulullah, dia orang ni baru nak kahwin. Macam mana nak kahwin? Nak kahwin pun tak reti. Pasal dah peluk agama Islam dan tak tahu nak ikut syariat Islam, berkahwin macam mana. Hingga Rasulullah katakan apa? Tak apa, mana walinya? Wali wanita, nikahkan dengan si lelaki ini dengan satu lafaz. Mana maharnya, mas kahwinnya mana, diajarkan semua. Saksi dua orang, sudah tak apa, saya ada jadi saksi. Rasulullah menjadi saksi nikah tersebut. Setelah itu mereka bertanya, bagaimana? Rasulullah kata, awlim walau bisyah, berwalimahlah walaupun dengan seekor kambing. Kemudian wafrahu, kemudian bergembiralah kamu. Waj'aluha fi masjidi, dan jadikan ini dalam masjidku. Mana Rasulullah bergembira buat malimatul urus di mana? Di masjid. Masjid siapa? Masjid Nabawi. Wadribu alaihi bid-dufur, pukul gendang tak apa, happy. Wadribu alaihi bid-dufur, ketuk gendang. Dalam mana? Dalam masjid. Hadis rawah Muslim, sahih.
Jadi ini di antara perkara yang kita rasa macam tak betul, tapi rupanya sunnah, Pak. Walimah buat dalam masjid, pukul gendang, happy-happy, berjoget lagi. Berjoget lagi. Orang Habasyah itu berjoget mengatakan Muhammadur rajulun salih, Muhammadur rajulun salih. Berjoget dalam tu memuji Nabi SAW. Berjoget. Sekarang kita nampak orang pusing, kita katakan apa? Haram, masuk neraka. Kita yang tak belajar sunnahnya, Bapak. Kita yang tak belajar sunnahnya. Betul? Ada huwa. Jadi kita harus memahami kriteria sesebuah ibadah. Apa ibadah seperti yang kita tahu, ibadah ada yang khusus, ada yang tidak, ada yang umum, ada khusus, ada umum. Seperti infak. Infak itu ibadah umum. Tapi solat ibadah khusus. Puasa boleh bayar fidyah, sembahyang boleh bayar fidyah tak? Jawab. Sebab tu sembahyang sendiri mesti bikin. Puasa tak mampu boleh fidyah dengan harta. Jadi ibadah ada khusus, ada umum. Tak semuanya sama hukumnya. Bahagia. Baik. Jadi Rasulullah SAW orang yang paling sibuk 24/7. 24/7 yang paling sibuk siapa? Rasulullah SAW. He is the prime minister. He is like a king. He is a father. He is a husband. He is, Masya Allah. Masya Allah. Dalam masjid Al-Mawaddah ada chairman. Masjid Nabawi, siapa chairman dia? Rasulullah SAW. Rasulullah sebagai chairman masjid, Rasulullah sebagai ketua ummah. Pening kepala tak nak handle, Pak. Tapi masih khatam Quran satu hari. Satu hari satu kali 30 juz in one day. Bagaimana kita agaknya? Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ampunkan kami yang sangat malas, dan ampunkan kami yang telah melampaui batasan dalam mengejar dunia. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah segala dosa kami. Kurniakanlah kami syafaat Nabi Muhammad SAW, syafaatil uzma. Ya Allah, ya Tuhan kami bermohon kepadamu agar berikan kami hati yang tenang, hati yang lapang untuk menerima hidayah-Mu. Ya Allah, ya Allah, ya Tuhan kami, buanglah daripada diri kami sifat-sifat yang keji. Ya Allah, ya Tuhan kami, buangkanlah sifat malas di diri kami. Hilangkanlah segala kerusakan kami. Jangan jadikan kami di kalangan orang yang bersedih. Ya Allah, ya Tuhan kami, buangkanlah daripada diri kami sifat kikir, kedekut dan sebagainya. Ya Allah, kami takutkan daripada sifat-sifat yang keji ini, karena ia membawa kami ke arah neraka-Mu, sedangkan Engkau mengajak kami ke arah syurga-Mu. Ya Allah, ya Allah, ya Tuhan kami, kurniakan kami zuriat yang soleh, kurniakan kami anak-anak yang soleh, kurniakan kami kehidupan yang seperti kehidupan orang yang penuh mukmin, orang yang beriman kepadamu dan membenarkan keimanannya kepadamu dan kepada Rasul SAW. Ya Allah, ya Tuhan kami, kurniakan kami kemudahan dalam membacakan kitab-Mu. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik ya arhamar rahimin. Ya Allah, bantulah kami dalam sentiasa mengingati-Mu untuk bersyukur kepadamu, agar kami sentiasa beribadah kepadamu. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkan segala salah dan silap kami. Rabbana ighfir lana dzunubana, dan segala keterlanjuran kami, wa israfana fi amrina, dalam segala urusan kami, urusan dunia dan urusan dunia kami khususnya. Ya Allah, telah kami melampaui batas, terlalu banyaknya kami membazir. Ampunkanlah kami, ya Allah. Kami bazirkan waktu kami yang sepatutnya kami laksanakan untuk membaca Al-Quran, tetapi kami membazir dengan kami membacakan benda yang tidak sepatutnya. Ya Allah, ya Allah, ya Tuhan kami, Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qawmil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Ya Allah, ya Tuhan kami bermohon kepadamu, ya Allah, agar janganlah kiranya Engkau kembalikan kami ke arah kejahilan kami setelah Engkau kurniakan kami hidayah-Mu. Ya Allah, ya Allah, ya Tuhan kami, tetapkanlah kaki kami dalam kehidupan keimanan, tetapkanlah kami dalam kehidupan iman dan Islam. Allahumma akhtimna bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rashadan. Sadaqallahu maulana al-azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudah-mudahan kita bertemu lagi di pertemuan
pertemuan yang akan datang. Dan kepada pihak masjid saya ucapkan ribuan terima kasih di atas jemputannya. Mohon maaf di atas segala kekurangan, segala kelemahan itu adalah milik saya sendiri. Ampun kata, jazakumullah khair. Aku qaulu astaghfirullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.